Majlis Bandaraya Seremban telah mengenalpasti beberapa lokasi yang sesuai untuk dijadikan tapak bazar Ramadan. Datuk Bandar MBS Datuk Zazali Salihuddin menyatakan tapak bazar Ramadan itu adalah kawasan lapang serta mempunyai tempat meletak kenderaan bagi memudahkan orang membeli jual dan berbuka puasa. Berikutan pandemik COVID-19, jumlah peniaga bazar Ramadan akan dikurangkan oleh kerana pelaksanaan pematuhan SOP penjarakan fizikal. Secara yang lepas-lepas, kita dah ada tapak-tapak bazar Ramadan. Cuma nak cari kawasan baru ni sukar. Di Seremban ni dah macam penuh dah. Dah apa? Kawasan-kawasan ni tak ada lagi kawasan lapang-lapang macam tu. Cuma dalam dalam zaman COVID-19 ini, kalau dulu kata satu tapak tu boleh bagi peluang 100 orang berniaga, kali ini kita hanya bagi 50 orang berniaga. Sebab kena ada penjarakan fizikal dan sebagainya. Dan pada masa yang sama, rakan-rakan saya dari bahagian Palestin mencari tapak-tapak baru yang bersesuaian. Dan kita ada juga jumpa beberapa tapak baru yang akan kita perkenalkan pada bulan depan ni. Setakat ini, MBS telah mengenalpasti kawasan Pusat Perniagaan Betaria di Seremban sebagai lokasi sesuai untuk dijadikan tapak bazar Ramadan. Datuk Zazali memaklumkannya pada majlis penyerahan sumbangan pelitup muka oleh GD Holdings di Seremban. Angkatan